tetap lawan, kawan tetap lawan, kita satu hati. UMNO bahagian Lebaran. Pertama-tamanya bagi pihak UMNO bahagian Lebaran ingin merekamkan penghargaan terima kasih kepada semua sahabat-sahabat media yang terlibat dan sudi hadir bersama-sama UMNO bahagian Lebaran pada petang ini di Pejabat UMNO bahagian Lebaran. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, khususnya sahabat-sahabat media, tujuan kami untuk penerangan UMNO bahagian Lebaran membuat kenyataan pada petang ini tidak lain ialah ingin menyatakan pendirian berkaitan dengan keputusan mesyuarat UMNO bahagian Lebaran pada hari semalam yang telah dihadiri oleh semua ahli jawatan kuasa UMNO bahagian Lebaran dan termasuklah juga ahli jawatan kuasa mesyuarat UMNO bahagian Lebaran. Dan UMNO bahagian Lebaran telah sebulat suara mengambil ketetapan seperti berikut. Yang pertamanya, UMNO bahagian Lebaran akan meletakkan calonnya untuk bertanding di ketiga-tiga Dewan Undangan Negeri dalam Parlimen P184 Lebaran, iaitu N50 Gumgum, N51 Sungai Manila dan N52 Sungai Sibuga dalam pilihan raya DUN Negeri Sabah yang akan datang, yang akan diumumkan oleh pihak SPR pada bila-bila masa saja. Keputusan sebulat suara ini dicapai semasa mesyuarat UMNO sebagaimana yang saya maklumkan awal tadi, mesyuarat UMNO bahagian Lebaran yang dipengerusikan oleh UMNO oleh saudara Suhaimi Haji Nasir dan dihadiri oleh semua ahli jawatan kuasa bahagian, wanita, pemuda dan puteri UMNO bahagian Lebaran. Dan untuk makluman sahabat-sahabat media bersama-sama saya, ya, untuk makluman awal bersama-sama saya pada petang ini, di sebelah kiri saya ini Ketua Wanita UMNO bahagian Lebaran Puan Hajar Ramsah, sementara di sebelahnya lagi Ketua Puteri UMNO bahagian Lebaran Cik Sabrina, di sebelah kanan saya selaku saudara Razlan selaku Ketua Penerangan Pemuda UMNO bahagian Lebaran, dan di sebelah sini ni Naib Ketua Wanita UMNO bahagian Lebaran Puan Haja Amina, dan di sebelahnya lagi tu saudara Muhaspa selaku Timbalan Ketua Penerangan UMNO bahagian Lebaran. Saudara-saudara sekalian, seterusnya UMNO bahagian juga bersedia untuk bekerjasama dan menyokong mana-mana calon yang dipilih oleh pucuk pimpinan UMNO dan Barisan Nasional Negeri asalkan calon yang dipilih bertanding sebagai calon Barisan Nasional. Dan untuk makluman saudara-saudara juga, semua jentera pilihan raya UMNO bahagian dan Barisan Nasional Lebaran telah diaktifkan sepenuhnya dan bersedia menghadapi pilihan raya pada bila-bila masa. Ya. Kalau ada sebarang pertanyaan, ya. Keputusan bertanding di semua kursi ini apakah sudah dibincang semua bersama dengan kumpulan dan lain atau macam mana? Apa yang saya maklumkan tadi itu merupakan keputusan yang telah dipersetujui oleh UMNO bahagian Lebaran, ahli jawatan kuasa UMNO bahagian Lebaran yang telah bermesyuarat pada malam tadi. Itu yang saya boleh beritahu lah. Situasi semasa Pak, sekarang ini dari segi sokongan maklum sih enggak. Siapa yang berkemungkinan berpotensi jadi calon? Potensi. Pada kami UMNO bahagian Lebaran bersedia, sebagaimana yang saya maklum tadi, bersedia menerima calon. Yang penting calon itu daripada UMNO dan Barisan Nasional.
dan kami bersedia menyokong sepenuhnya ya, apa juga calon yang telah diputuskan oleh Pucuk Pimpinan Negeri yang dikongsikan oleh Yang Muhammad Datuk Seri Bung Mukhtar Radin dan dipersetujui oleh punya ketua bahagian itu saudara Suhaimi Haji Nasir. Itulah pendirian yang telah kami tetapkan pada hari semalam. Dari segi ahli pula macam mana UMNO Libaran kan? Dari segi pendapat ahli-ahli di Libaran ini sekarang diorang mau calon baru kah atau calon macam mana? Ya, secara kolektifnya sebagaimana yang saya maklum tadi ya, keputusan bukan saja daripada ahli jawatan kuasa Libaran, tapi itu makluman sahabat-sahabat media, sebilangan besar ahli jawatan kuasa bahagian itu adalah merupakan ketua-ketua daerah mengundi ya, di 25 pusat daerah mengundi di seluruh Libaran ini, dan mereka ini juga mewakili suara akar umbi, dan kami yakin dan pasti apa juga keputusan yang telah dipersetujui di peringkat perhubungan negeri dan juga UMNO bahagian itu, Libaran itu sendiri, maka itulah keputusan daripada akar umbi. Jika keputusan nanti memilih calon-calon yang lama, apa pendapat Tuan calon yang lama bertanding kerusi dalam Libaran nanti macam mana pendapat pada kami pada kami simpel saja. Tadi saya sudah bagi tahu awal apa juga keputusan yang telah diputuskan oleh pihak Pucuk Pimpinan UMNO Negeri dan juga UMNO bahagian Libaran itu sendiri, maka kami bersedia untuk memenangkan siapa juga calon, yang pentingnya dia bertanding atas titik barisan nasional. Itulah pendirian kami. Adakah kemungkinan pertemuan di dalam PN sendiri? Maksudnya dari segi dengan bersatu ada si calon lah ya. Adakah kemungkinan UMNO memasang calon dan juga yang lain daripada komponen yang sama? Itu kami serahkan sama Pucuk Pimpinan Negeri lah, itu pendirian kami. Oke, jadi bila jangka masa pengumuman calon? Setakat ini kami belum bersedia lah untuk apa namanya memalukan atau dua calon, tapi saya diperlukan jangkaan daripada ya, SPR akan mengadakan penemuan calon pada 5 hari bulan September. Itu kita punya jangkaan lah, walaupun belum ada keputusan resmi daripada pihak SPR, tapi jangkaan kami pada 5 hari bulan September untuk penemuan calon. Tuan Haji, bagaimana dalam kerja-kerja sekarang untuk melepas kembali ke Rusia? Ya, sebagaimana yang saya sudah sebut tadi ya, kali ketiga tadi, ke semua jentera pilihan raya UMNO bahagian dan juga Barisan Nasional Libaran telah diaktifkan sepenuhnya dan bersedia menghadapi pilihan raya pada bila-bila masa saja. Ya. Sebelumnya ada perbincangan ke apa biasanya rakyat dalam suatu kawasan ini dia akan luahkan kepada pemimpin, pemimpin jenis pemilih, pemimpin yang mereka pilih. Ada ciri-ciri tak pilihan untuk UMNO Libaran ini? Ya, sudah itu memang sudah. Apa ciri-ciri yang? Ya, memang sudah pasti memang macam itu. Apa yang saya bagi tahu tadi bahwa keputusan musyawarah semalam diwakili oleh ahli jawatan kuasa UMNO Libaran dan juga sebilangan besar ahli jawatan kuasa itu tadi merupakan ketua-ketua daerah mengundi, dan sudah tentu apa juga keluhan khususnya daripada pihak pengundi-pengundi di akar umbi telah diambil kira, dan itulah keputusan yang telah kami persetujui semalam. Ya. Pertama memang Barisan Nasional akan terima secara keseluruhan, walaupun di dalam PN itu sendiri memang akan meletakkan seperti bersatu, dia memang meletakkan 45 calon di 45 jun. Seandainya di sini juga diletakkan jun itu apa, calon itu bertanding di dalam pun yang memang UMNO Libaran sendiri tetapkan akan letak di 3 kerusi ini, memang akan terima saja begitu. Pada saya yang pertamanya, saya ingin menekankan bahwa apa juga keputusan daripada pimpinan UMNO Negeri yang telah dipengurusikan oleh Muhammad Datuk Seri Bung Mukhtar Radin, kami akan terima apa juga keputusan. Dan yang keduanya, berkaitan dengan soalan itu tadi, ya saya sudah tekankan awal tadi, bahwa UMNO bahagian Libaran
akan meletakkan ketiga-tiga calon untuk atas tiket Barisan Nasional. Okay. Jadi itu saja daripada UMNO bahagian Barat. Sekali lagi mengucapkan ucapan terima kasih di atas kerjasama tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat media ya. Mudah-mudahan kita semua akan beroleh kemenangan insyaallah. Terima kasih.